Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi komited membantu gerakan koperasi ketika berdepan impak penularan COVID-19. Lebih-lebih lagi ketika Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang dijalani ketika ini. Kesannya operasi perniagaan terpaksa dihentikan hingga memberi kesan kepada lebih 6.5 juta anggota koperasi seluruh negara. Menurut menterinya, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, dalam satu pernyataan, Kementerian berkenaan telah mengambil langkah proaktif mengumumkan momentum penangguhan bayaran balik pinjaman oleh koperasi menerusi tabung modal pusingan di bawah Suruhanjaya Koperasi Malaysia SKM. Penangguhan bayaran balik pinjaman ditawarkan untuk tempoh 6 bulan mulai April hingga September 2020. Koperasi boleh memohon SKM menerusi email atau talian. Selain itu, usahawan kecil dan sederhana PKS dan perusahaan mikro yang terjejas turut dibantu. Penangguhan sementara bayaran boleh balik komitmen pembayaran usahawan dan koperasi di bawah Bank Rakyat, Tekun Nasional dan SME Bank telah bermula 16 Mac lalu.